Okay guys, mari kita mulakan analisa kita pada minggu ini, pada minggu ke-3 bulan Februari. Sebelum berakhirnya minggu ke-4 Februari dan masuknya bulan 3 itu bulan Mac. Okey, kita mulakan dengan kita punya yang pertama, itulah recap kita pada minggu lepas. Pada minggu kedua, untuk recap kita boleh perhatikan untuk Nikola NKLA. Kita perhatikan dia masih keadaan yang orang kata seperti kita target. Dia pun baru membuat satu pecahan di trend line. So Nikola masih kita boleh hold lagi. APP kita target di sini dan dia telah pergi ke TP ya guys. Dia telah pergi ke TP. Siapa yang sudah masuk di sini, saya jangkakan dia masih boleh pergi lagi. So kita boleh letakkan BE kita di sini di $56.24. Okey. Jika dia hit, kita ambil sebagai di sini lah keuntungan kita. Okey. Saya tak jangkakan dia boleh terus pergi. Saya jangkakan dia akan pergi ke support ni untuk di trend line ni, tapi dia telah pecah. Alright. Terbaik. Okey. Zoom info kita boleh target untuk TP di atas. So zone ni masih valid lagi. Kita perhatikan untuk ZI ya. INTC Intel, saya jangkakan dia bermain di zone ini. So kita boleh masih hold lagi untuk INTC. Cosmos, kita jangkakan dia akan pergi ke TP di sini sebanyak 0.585 sen. So dia masih dekat trend line yang uptrend. So kita boleh masih jangkakan lagi untuk Cosmos untuk menaik. Dan Tancho kita jangkakan dia untuk kenaikan, sebab ni adalah ATH all time high. So orang kata dia telah breakout dan dia akan membuat satu support yang baru di sini, itu 0.660% sen. So jangkaan saya dia akan react dengan zone ni dan mungkin akan buat kenaikan. Jika dia turun ke bawah, mana kita target kita punya stop loss kita punya 0.625 sen sahaja. Okey. Alright. KGTS saya jangkakan dia akan buat kenaikan lagi, sebab dia baru saja breakout di resistance ini dan dia akan masih dalam keadaan masih menguat lagi. Jangkaan saya sebanyak 7%. Alright. Kita boleh hold kepada KJTS. Alright, itu saja untuk recap kita pada minggu lepas. Kita mulakan dengan kita punya analisa pada minggu ini. Pertama saya akan mulakan dengan itu US punya market. Okey, blackout saya jangkakan untuk minggu ni agak cantik, walaupun dia telah buat penurunan. Saya jangkakan pada zone ini okey, saya akan perhatikan pada zone ni. Kita tengok sikit volume yang ada. Okey, volume terlalu banyak di sini untuk pada weekly dan daily. Okey, zone masih banyak volume untuk sell, tapi saya jangkakan dia akan membuat rebound di sini. Apa-apa kita boleh perhatikan dahulu untuk price action ni. Alright. So jangkaan saya dia akan react balik kepada di sini. Ini jangkaan saya dia boleh react balik. Alright. Sebanyak 19.61%. Alright. Ini adalah untuk black out. Okay, kita pergi ke next pair kita itu MBS Rainbows. Apa yang saya perhatikan, Rainbows ni pun agak cantik. Untuk kita punya target adalah di swap zone ini pada weekly, dan jangkaan saya dia akan buat penurunan dulu, dia akan bermain, dan ni adalah zone saya target untuk dia buat kenaikan. Alright. So jangkaan saya dia akan pergi ke swap zone di sini
Zone paling kuat adalah trendline ini. Okay. Alright, so jangkaan saya dia akan bermain di zone ini. Kita boleh perhatikan dan TP sebanyak 25.27%. Okay, itu pada Rambus. Next, kita masih proceed kita punya dengan Intel lagi. Sebab Intel masih nampak keadaan yang masih baik. Alright, zone ini masih kuat. Dan dia orang kata dia masih membuat trend line. Alright, selagi dia tak tembus, selagi itu kita proceed. Alright, so kita bertarget sebanyak 24.57%. Okay, next saya target PayPal. Ini apa yang saya nampak di PayPal. Okay, PayPal kita perhatikan dia ada volume yang cantik di daily dan di weekly juga. Okay, saya jangkakan untuk PayPal ini mungkin tak banyak saya harap, sebab dia mungkin akan buat penurunan dahulu sebelum dia membuat kenaikan. Jangkaan saya adalah di zone ini, tetapi kemungkinan jangkaan saya dia akan pergi turun di sini dahulu. Okey, probability untuk PayPal ini jangkaan saya ada dua zone. Okey, dua zone jangkaan saya untuk PayPal ini, dan TP saya target dia akan pergi ke resistance ini. Alright, so probability untuk PayPal ni saya boleh jangkakan dua. Kita boleh perhatikan price action yang pertama di sini dan price action yang kedua di sini. TP masih maintain, cuma probability untuk zone kita tengok, perhatikan zone ini dulu. Jika dia tak react sini, kemungkinan dia akan react dengan zone di bawah. Alright, okay, kita boleh perhatikan PayPal. OCK Group. Kita masuk kepada pair KLC. Alright, pair yang kita perhatikan kat sini, ini adalah satu resistance yang baru, dan ini adalah swap zone yang cantik ya. Okey, jangkaan saya untuk tak berapa tinggi. Jangkaan saya adalah mungkin dia akan sampai di sini. Okey, volume pun sangat cantik. Alright, so jangkaan saya sama ada dia akan bermain di zone ni balik ataupun dia terus pergi. Okey, kita boleh perhatikan di sini. Jika nak masuk di sini boleh, tapi kita punya stop loss kita di sini. Kalau jika masuk zone ni, kita stop loss kita di sini. Alright. Okey, itu adalah OCK Group, dan kita pergi kepada MyEG Services. Okey, apa yang kita nampak kat sini, untuk MyEG pun agak cantik daripada segi volume untuk weekly, tapi tidak cantik pada daily. Okey, apa-apa daily dia akan ikut pada weekly. So selagi weekly masih kuat, selagi itulah daily akan ikut. So bila weekly dia akan ikut, bermakna daily dia akan buat pullback sekejap. Okey, jangkaan saya tak boleh pakai. Jangkaan saya untuk daily, dia akan membuat di swap zone ini. Alright, TP yang pertama dan TP yang kedua. TP pertama, okay,
TP pertama dan TP yang kedua. Alright, so jangkaan saya untuk MyAG, dia akan membuat satu peronan dahulu. Ini adalah zone yang kita boleh cari, dan ini adalah TP yang pertama, dan ini adalah TP yang kedua. Alright, untuk MyAG. Okay, seterusnya kita pergi kepada kaunter yang baru masuk di dalam bursa, iaitu KJTS Group. Dan dalam keadaan yang KJTS ni dia masih membuat trendline, iaitu uptrend. So ini adalah zone resistance yang terbaru dan dia akan become support. Jangkaan saya untuk KJTS, dia akan membuat penurunan dan dia akan react di atas. Itu jangkaan saya untuk KJTS. Kita boleh perhatikan di zone ini. Alright, so sebanyak 32% saya target untuk KJTS. Dan last but not least, iaitu day 3 Digital Berhad. Alright, apa yang kita perhatikan pada minggu lepas, trendline ini telah breakout dan dia telah mengenaikan sebanyak daripada TP yang pertama. Tetapi saya target untuk day 3 sebab dia telah breakout, saya target masa jauh seperti dia boleh pergi sebanyak 0.475 sen, iaitu sebanyak 54%. So target yang saya boleh jangkakan lah untuk dalam day 3. Cuma jangkaan saya pada minggu ini, kemungkinan kalau weekly dia pecah trendline ni, support ni mungkin dia akan terus naik tanpa dia membuat mencari support yang di bawah ini. Alright, itu kita boleh perhatikan di day 3 counter ya. Alright, itu sahaja pada minggu ini untuk kita punya recap dan analisa untuk pasaran saham.